选人刘振东，掌声。Saudara-saudari, malam ini saya nanti perlu pergi ke Sutra Mall di Kudai kerana malam ini ada 50 ribu orang berkumpul di Sutra Mall. DAP perlu memperkenalkan semua calon kepada orang Johor. Malam ini saya perlu pergi ke Sutra Mall nanti. Saya nak minta diri nanti dan saya akan ucapan saya akan ringkas. Sebelum saya masuk ucapan saya, saya nak memperkenalkan election agent saya. So, Sean Tan akan jadi election agent saya. Saya jemput dia. Say hi saja. 我希望居然的人民好好珍惜振东这个人才，给他一个最热烈的掌声。我们选举要委任选举代理人，我顺便宣布他是我的选举代理人，那他会处理我的选举的法律的事务等等。那好了，你五十八岁人家，大家不跟那个高万啥呀？好了，你杜鹃，好了，你阿拉老多们不跟那个。calon di empat kawasan parlimen di Johor Tengah。Dan saya ingin mulakan dengan kawan baik saya, Hu Pang Chau. Hu Pang Chau 是我认识了十几年的朋友。我是在2000年的时候，替省部队国会议员郭树清工作，当时候行动党跟回教党在替代阵线，我们带了团去济南丹，看济南丹的华人有没有猪肉吃。胡方桥带着我们跑，我们去三天他就带我们跑三天，去四天就带我们跑四天。所以呢，我从那个时候开始认识他之后呢，我研究回教党。因为我的很多人不知道我的这个真正的专业，我的学术的专业，我是念政治学的。我在念政治学的时候是研究回教党，回教党很少人研究，但是作为一个政治学者，我的主要的研究范围是研究回教政治。当我研究回教政治的时候呢，2003年我去济南丹很多次，都是找他安排住，找他安排吃，找他带我去见那阿西斯，找他带我去见济南丹的回教党的各个官员，所以我从他身上学到很多。今天很感到荣幸，可以跟他一起在搭档，在荣佛荣中，我们一起要希望，不只是居然我们可以赢，我们在哀荡也可以赢，好吗？Perkenalkan kawan saya Hu Pang Chau ini, dia memang istimewa. Dia ketua ataupun dia yang dipetua Dewan Penyokong PAS, dan saya kenal dia pada tahun 2000. Baguslah, masa tu saya pembantu YB Teresa Kok di Kuala Lumpur, dan saya bawa rombongan ke Kelantan nak lawat kerajaan PAS. Masa tu DAP dan PAS dalam barisan alternatif. Dia bawa rombongan kita, ada masa dia bawa 2 hari, 3 hari, jumpa dengan Tun Urunik Aziz, jumpa dengan kawan-kawan di PAS Kelantan. Selepas tu pada 2003 saya buat thesis tentang PAS. Saya ahli sains politik. Saya buat thesis tentang parti Islam dan politik Islam di Malaysia dan serantau.
saya pergi Kelantan, jumpa dengan Tok Guru Nik Aziz, buat interview, jumpa dengan exco-exco kawan-kawan dalam kerajaan PAS. Saya, dia semua dia rancang, dia bantu saya. Dan saya memang rasa bangga kita boleh bekerjasama di sini. Kita boleh bantu satu sama lain. Kita nak menang di Aitam, kita nak menang di Kuang, kita nak menang sekali. Boleh tak? Saya juga nak memperkenalkan Suhaizan. Suhaizan yang tadi ucap tu, saya kenal dia pada Mei 2010 di Sibu. Di Sibu, dia bantu kita. Masa tu, itu pilihan raya kecil Sibu, DAP tanding di kawasan Sibu. Kita menang 398 undi saja. Tapi itu kawasan kuat Barisan Nasional. Kita menang di Sibu. Dan kita menang di Sibu, salah satu penyumbang yang paling penting, saudara Suhaizan. Kenapa? Dia yang paling pandai dalam isu undi pos. Undi pos, saudara-saudari tahu, undi pos ni memang masalah banyak. Tapi dia tendang undi pos yang ada masalah, dia tak bagi undi pos tu jadi undi sah. Ada masalah undi pos yang tak betul, dia tak bagi. Dan dia expert, dia pandai, dia pakar, memang pakar undi pos. Dia, saya kalau tak silap saya, 200 undi pos dia tendang, kita menang 398 undi saya. So dia memang baik dan dia memang pakar dalam sistem pilihan raya. Saya harap saudara-saudari undi dia. Kalau saudara-saudari dari Simpang Renggang, minta undi saudara Suhaizan. Undi dia.我们是在2010年5月16号的时候，四五补选，我们跟苏海山一起合作。苏海山是邮寄选票的专家，全国回教党最好的专家。 他就陪我们去打那个选战，我们只是赢398票，他帮我们拒绝了很多不对的邮寄选票，有问题的邮寄选票，最少拒绝了200张，我们最后以398票赢。当然那个选区是很难很难赢的，我这以前都是包围区的，不过因为有所有人的帮助，我们在2010年5月16号在15 创造奇迹。Saya juga nak memperkenalkan nanti saudara Khairul Faizi akan ucap. Dia tidak asing lagi. Dia, saya ingat semua tahu siapa Khairul Faizi. Dia calon mahkota. Saya minta semua, seperti apa yang saya sering kata, kalau DAP nak menang di Kuang, kita mesti jayakan PAS di mahkota. Hanya dengan kemenangan saudara Faizi, baru Liu Chin Tong boleh menang. Kita每一次都要跟大家讲，居然这个国会选区 只有在台西赢了，台陆台西赢了马国大，我们才能一起赢居銮。所以要回去跟朋友讲，一定要投台陆台西，让他赢，让行动党赢。他是回教党青年团全国总秘书。 陈宏斌也是行动党社青团全国总秘书，我们有两个青年团的总秘书在居銮，好不好？好。我要请大家给他们最大的支持。我们的朋友大家很多都住在附近，不一定是居銮的选民，不要紧。我们请大家给所有的候选人，所有明年的候选人，给他们最大的支持，让我们
改朝换代。大家在明大什么不得收工，明大收工，少在那拍戏，少在那当红兵，我们看多多呢，是比较适合kebangsaan pemuda PAS dan pemuda DAP. Mereka dua-dua ni tokoh yang saya hormati dan saya kata kita kalau nak menang mesti menang sekali. Ya! Dan saya nak minta saudara-saudari, ini hari ini hari pertama. Kita lagi ada berapa hari lagi? 14 hari lagi. Kita lagi ada 14 hari kempen di Kuang. Dalam minggu kedua kita nak jadikan kempen ini kempen rakyat. Sekali lagi lah. Apa maksud itu kempen rakyat? Saya nak beritahu saudara-saudari, pilihan raya ini bukan kerana saya nak jadi kerajaan, saya nak jadi menteri, bukan. Bukan kerana kita nak jadi YB, bukan. Kalau saya nak jadi YB, saya tinggal di Bukit Bendera, di mana saya menang besar dalam pilihan raya lalu. Tapi pilihan raya ini kita nak bawa perubahan. Saya kata ahli politik ini memang ejen saudara-saudari saja. Kita berdiri di sini sebagai juru cakap saudara-saudari. Tapi yang paling penting, saudara-saudari rakyat yang paling penting, bukan ahli politik. Dan saya harap kempen minggu kedua kita ini akan jadi kempen rakyat. Kita nak minta saudara-saudari bukan saja datang ke ceramah kita, kalau boleh beri cadangan, beri pandangan, kalau boleh kongsikan pandangan, kalau boleh aturkan pertemuan di kampung-kampung saudara-saudari, buat kempen saudara-saudari, bawa mesej kita kepada kawan-kawan di seluruh Kuang, di seluruh Jawa Tengah dan di seluruh Johor, seluruh Malaysia. Boleh tak? Boleh! Kawan, kita di hari kedua di pilihan raya, kita sangat menekankan bahawa ini adalah pilihan rakyat. Ini bukan sekadar pilihan politik kita. Kita tidak boleh berkata 只是为了选议员罢了。 这一个选举 我们要看到我们每一个人都是公民， 每个人都会参与这个选举， 而且你可以自己campaign， 带我们的讯息回去给朋友， 告诉朋友， 马来西亚改朝换代， 除了要靠行动党、回教党、公正党， 人民也要靠自己， 因为人民是老板。 我这两天遇到好几个人， 有一个朋友从上海回来助选， 昨天我遇到有一个人跟我讲， 他从爱尔兰回来。 好，以后大家可以自己介绍， 那些跟我讲， 你从哪里回来的， 改次最好告诉我们了， 然后自己拍一个录影放在Facebook 让我去share， 给全部人知道你从爱尔兰回来。 昨天我遇到一个从伦敦回来， 很久没有回来了的。 今天有遇到一个是居銮人， 他讲居銮人， 不过不是在居銮投票， 他从德国回来， 他要去帮助黄德 在文东助选。 我们听到很多很多朋友从世界不同的角落回到来马来西亚，回到来柔佛州，回到来居銮。所以我们希望未来这两个礼拜还有14天，我们要靠大家，我们要靠全世界的朋友回来，我们要让居銮在这两个礼拜里面看到马来西亚的未来， 看到我们一样我们一起的希望。 dua hari ini saya pernah jumpa ada kawan balik daripada Ireland, ada kawan balik dari London, ada dari Germany, ada dari Shanghai.
Saya nak kata ini peluang keemasan. Kita nak jemput semua kawan-kawan balik undi. Bukan saja balik undi, bantu dalam pilihan raya, jadi juru kempen, dan kita bawa perubahan bersama. Perubahannya! Akhirnya saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara-saudari. Pagi ini kita pergi ke tempat pencalonan dan kita ada rombongan melebihi 1,000 orang. Ada orang kata lebih daripada 1,500, ada kata lebih banyak. Tetapi sesiapa yang pergi, yang nampak foto, gambar, memang tahu ramai datang ke pencalonan pagi ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada saudara-saudari kerana sudi datang, sudi mengiringi saya dengan Faizi dan Hongpin ke tempat pencalonan kerana ini kempen rakyat. Dan saya nak kata kita untuk kali pertama, Dr. Faizi beritahu saya, ahli-ahli DAP beritahu saya, ahli-ahli PAS beritahu saya, ini buat pertama kali Pakatan Rakyat atau Pembangkang ada lebih ramai penyokong di tempat pencalonan. Buat pertama kali di Kuala. Saudara Lika pun beritahu saya, Lika pun kata ini kali pertama di Kuala kita ada lebih ramai orang daripada Barisan Nasional. Dan ini satu pencapaian saudara-saudari, bukan pencapaian kita. Semua datang, semua, saya pun tak kenal semua, saya kenal beberapa orang. Tapi saya ingin ucapkan terima kasih keranamu kita ada kempen yang begitu baik, begitu bersemangat. Saya ucapkan tahniah, saya ucapkan terima kasih. Saya kasih kita berkongsi的 所有的朋友, 因为这个是很难得的，李高跟我讲，我们以前的国会议员李高跟我讲，这个是第一次，我们有更多的人比国政有更多的人出席，回家党的朋友、行动的朋友跟我讲，这个是我们第一次在居銮，有史来第一次，我们的支持者比国政的支持者多，我要深深的感谢所有参与的人，接下来。 因为有你，我们能够继续走下去。因为有你，我们看到希望。因为有你，马来西亚会更好，居然会更好。各位，谢谢大家。 Calon kita seterusnya.